Habis pada ah. Okey, seterusnya ialah yang ke-12, jual beli al-inah. Ini pun sama, perkataan bai' al-inah juga digunakan pakai, hatta dalam bahasa Melayu pun kita pakai bai' al-inah juga kerana dia tidak boleh diterjemahkan. Macam mana nak terjemah bai' al-inah? Hatta tuan-tuan boleh tengoklah, mungkin sekarang dah tak ada pasal kontrak perbankan ni, dia dah tukar daripada bai' al-inah kepada bai' at-tawarruq, komoditi murabahah tu dah tukar. Dulu-dulu saya ingat 10 years ago, 15 years ago, tuan-tuan mesti tengoklah depan bai' raya tu. Pembiayaan peribadi, kontrak bank al-inah ataupun kontrak al-inah, bla bla bla. Dia inah mesti ada. Tuan-tuan cek kat internet kan, tuan-tuan kan jual beli inah, mesti dia keluar punya. Nombor satu dia keluar perbankan-perbankan. Tapi sekarang dia dah buat yang lain lah sebab bank inah ni dah ada isu sikit. Tapi dulu-dulu peringkat awal, kewangan Islam memang dia guna kontrak itu. Dan memang ada hadisnya lah ya, very sorry, very clear. Hadis Abi Dawud lah yang paling famous, banyak disebut dalam buku fiqh. Hadis Ibnu Umar di mana Nabi kata, idza tabayatu bil ina wa akhastum aznabal baqar wa raditum bizar'i wa taraktumul jihad. Bila mana kamu melakukan jual beli ina, macam itulah, jual beli balik, jual beli balik, cilok riba di situ. Dan bila mana kamu memegang telinga-telinga lembu, apa maksudnya? Maksudnya duk sibuk dengan haiwan-haiwan dia saja. Waraditum bizai, kamu hanya redha dengan pertanian. Wa taraktumul jihad, dan kamu meninggalkan jihad. Ni kita kena juga tu. Ha? Maka Nabi kata, azallahullahu zullan la yanzi'u minkum hatta tarja'u ila dinikum. Allah Taala akan timpakan kehinaan kepada kamu sehingga kamu kembali kepada agamamu. Jadi dalam hadis tu Nabi ada sebut inah kan, maka tak boleh. Bai' al-inah ni memang Nabi larang lah. Sebab itu sebenarnya majoriti ulama mengharamkannya, memang unallowable, tak boleh. Melainkan segelintir sahaja di kalangan ulama-ulama Syafi'iyah yang mengharuskan, iaitu yang digunakan pakai dalam konteks hari ni dulu, tapi hari ni dia dah tukar dah. Saya ingat tak tahulah masih ada atau tidak, saya pun tak saya mahu lebih lanjut mana-mana perbankan atau institusi kewangan yang masih melakukan kontrak itu, saya tidak pasti. Tapi kalau dulu-dulu waktu dia guna, sekarang dia tak guna lagi, dia dah tukar. Macam bank raya pun dia dah tukar, banyak institusi kewangan ni dia dah tukar daripada inah kepada tawarruq. Bank inah ni tuan-tuan dia panggil ayashtari syai'an ila ajal summa yabi' liman ba'ahu bi samanin aqall minhu halan. Kita beli satu barang secara bertangguh. Kemudian kita jual balik kepada penjual dengan harga yang lebih rendah. Kenapa tak? Tak nampak. Saya bagi contoh lah. Dia muamalat semua ada contoh. Kita bagi technical definition dulu. Lepas tu contoh. Contoh dia ialah saya jual kereta kat Haji. Ya. Berapa kereta ni? 10,000. Sebulan 1,000. 10 bulan settle. Kemudian saya beli balik kat Haji kereta tu secara tunai tapi dengan harga yang lebih rendah. Jadi saya dapat untung. Saya bagi kereta kat Haji 10,000. Sebulan 1,000. Pada waktu tu juga saya beli kereta tu tu dengan harga 8,000. Jadi saya untung berapa? Saya untung 2,000. 2,000 tu dia jadi riba sebenarnya. Dia bukan jual beli yang genuine kerana semata-mata dua pihak. Bai' inah yang dulu kita buat, sekarang kita dah tak buat lagi, kita ganti dengan tawarruq. Tawarruq ni majoriti membenarkan. Dia beza tu. Kalau inah ni majoriti melarang, segelintir mengharuskan. Bai' tawarruq ni ialah belian tiga pihak. Dia lebih kurang, tapi saya beli barang haji secara tertunda, tapi saya tak jual kat haji balik. Saya jual kepada pihak ketiga secara cash. Dengan harga yang lebih rendah tak apa, tapi ia mesti pihak ketiga. Sebab itu kalau bank inah dia panggil belian dua pihak, kalau tawarruq dia panggil belian tiga pihak. Sekarang ni bank banyak buat tawarruq lah, di mana kita bukan hanya berurusan dengan pengguna, tapi kita ada broker kita untuk dapatkan aset dan jual aset balik. Kemudian dia ada dua broker lah, satu broker untuk dia dapatkan aset, satu broker lagi untuk dia jual balik aset tu. Kalau tuan-tuan nak ambil sendiri komoditi nak dijual, boleh, tak ada masalah, boleh. Payah kita. Jadi kita wakilkan kepada bank untuk jual komoditi tu balik kepada orang lain.
bank ada broker-broker lain tu dia jual balik komoditi tu. Sebab apa-apa urusan lah yang tuan-tuan buat, terutama pembiayaan kan di bank tu, dia tak pakai pinjaman. Islam ni dia bukan pinjaman. Tuan-tuan bagi komisioner nak pinjam RM10,000, dia bagi RM10,000, dia share interest. Ha, kalau Islam ni dia complicated sikit. Ha, jadi jual beli tu jenuin sebenarnya, dia berlaku. Memanglah kelapa sawit dia tak bawa main di bank. Anda kata dia tak jenuin jual beli ni, hanya on paper saja. Siapa cakap on paper? Ya, memang tak dapat depan mata, tapi jual beli tu dia berlaku. Dia memang ada broker-broker dia, ada sale dia apa semua, barang pun ada. Ha, dan kalau tuan-tuan nak barang tu pun boleh. Ha? Tuan-tuan pergi kat bank nak buat pembiayaan contoh RM100,000, ya tak? Tapi tuan-tuan cakap kat bank tu, komoditi ni saya nak jual sendiri, dia akan bagi pada tuan-tuan. Ha, tak kisahlah komoditi dia tu apa. Ha, dia selain mah dan perak dia tak boleh. Dia boleh guna kelapa sawit, dia boleh guna logam-logam yang lain. Tengoklah. Tadi biasa kita tak ambil tahu pun kita sayang je kan. Okey, habis tu. Ha, tak ada soalan kau. Ha, tapi memang ada punya. Bukan hanya semata-mata on paper. Ya. Ha, faham eh? Ha, jadi bank Inah ni macam tu. Dan orang Arab dulu memang dia suka buat. Dia nak bagi pinjam duit, riba. Ha, jadi dia bagi barang. Ha, dia bagi barang. Ha, ambil kereta ni, saya jual kat awak. Ha? RM10,000, RM1,000 sebulan. Okey, saya beli. Ha, saya jual balik kat awak. RM8,000 secara tunai. Tadi saya bagi kereta, kemudian sekarang saya ambil balik kereta tu, saya bagi duit. At the same moment. Itu tak dibenarkan lah oleh para ulama. Ya. Jadi itu nama bi'inah lah. Orang Arab dulu dia suka buat. Ya. Jadi dia dapat untung dan dia ingat ini untung jual beli. Dia bukan jual beli. Itu untung riba. Dia macam pinjaman juga. Melainkan kalau pembeli tadi dia ambil kereta tu, dia jual kat orang lain. Baru dia tak jadi riba. Kerana dia tak ada kena-mengena dengan si penjual asal. Nampak? Boleh faham? Teknikal sikit. Oh, saya hurah paling mudah nak faham tu. Okey.